masuk lampu depan itu, aku tak test lagi lampu depan. Okey. So sekarang kalau off lampu tak dapat naik ni. Kalau off lampu pun boleh pass. Oh, macam nilah maksudnya. Ah, kosong ini boleh dem belah kanan ah, dem. Dem lampu. Kalau sebelum ni kalau awak pakai switch ini kan. Kalau off lampu biru menyala kan. Lepas tu ni tak ada function betul. Ha, betul. Ha, ni off pun ada function. Ui. Oh. Ha. Masa tak jalan lampu biru. Sebab ada bypass dekat situ, ditipu. Ditipu wire. Kalau aku yang aku buat memang wiring original spec. Jadi tak ada masalah. Kalau off semua lampu belakang off boleh. Tak, sebab tak kacau belakang. Kalau nak direct belakang pun boleh cari wire belakang. Cuma aku tak buat lah. Ambil depan dia sekali. Ha, depan. Belakang pun cari depan. Ha. Belakang pun cari depan. Horn sikit. Tonton. Alah. Oh, wow. Aku takut pula ke. Ada motor ni. Alright guys, selesai dah. Motor saat ni kita customkan lampu depan dia. Okey. Pelampas lampu mata sini bawah ni. Alright. Kita wiring balik switch original spec. Okey, matikan lampu kecil dengan lampu besar. Switch double signal. Kita wiring baliklah. Kasi cucun dia. Selesai. Lagi pasang horn. Okey. Masing-masing test horn baru. Akan modi motor ni. Saya nak tukar mono dengan turunkan fork. Okey. LE guys, racing line. 32 mm. Ada botol tabung. This is DJ Jomar of Lawaan Antique. Okay guys, inilah dia skru yang original daripada motor yang saya dah cabut. Okay, kat sini skru atas, skru bawah saya tak usik lagi. Lepas ni saya buka yang sebelah ni pula. Atas, yang bawah jangan usik dulu. Sebab kita nak masukkan skru special dulu. Ini skru special. Ini skru ori tadi. Okay. Perbezaan dia, tengok. Tengah dia lebih kurus. Okay. Sebab dekat fork ni dia ada longkang. Yang ni tak lepas longkang tu. Kalau yang ni longkang tu lepas. Okay. So yang saya tandakan tape ni tanda yang saya nak turunkan lah. Saya turunkan 1.5 inci. So bila dah masukkan skru baru. Okay, ini masuk skru. Okay. Bila masuk skru baru nanti, kanan kiri dah masuk skru baru, baru kita longgarkan skru yang bawah. Kita longgar skru bawah baru dia boleh turun.
Okay, kita turun, ketatkan semua empat. Guys, macam yang korang tengok. Okay, sekarang saya dah turunkan. Okay, ini baras tip tadi kan. Kat yang kiri sama. Okay, so dah boleh ketatkan semula lah. Kerja senang je kan. Alright, jom kita ketatkan. Alright guys, selesai dah untuk turunkan fork sayang saya ni. Okey. So, inilah rupa dia. 1 inci setengah. Setengah tak setengah, lebih juga tu 3 suku. Hampir 2 inci eh. Okey. Mono tak sempat rasanya hari ni. So kita nak try side stand, boleh pakai lagi tak? Okey, masih boleh. Masih boleh side stand, tak ada masalah. Kalau tukar mono tak boleh. Saya rasa kena pakai stand ESP macam ni. Okey. Yang ni depan 1.5 G, belakang mono LC standard. Kena pakai stand ESP baru ngam. Kalau yang ni setakat tolong fork depan, alhamdulillah masih boleh. Tapi pemanduan kita agak condong lah. Okay, nanti kita kena tukar juga mono belakang. Alright, berjumpa lagi kita di next video. Kalau anda rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk subscribe dan share kepada rakan-rakan. Tekan juga button like. Yang mana ada kekurangan daripada saya, juga bolehlah anda komen-komenkan. Saya make sure saya like. Bye-bye. That's on.